Bila dah kalah hujah, mereka akan gunakan kuasa. Bila dah kalah hujah, mereka akan gunakan segala apa yang mereka ada untuk sekat. Tengok kata kaum Nuh, la illam tantahi ya Nuh latakunanna minal marjumin. Nabi Nuh berdialog dengan kaum dia. Akhirnya kaum dia tak boleh nak lawan hujah dia. Apa kaum dia kata? Lahim la in lam tantahi ya Nuh. Jika kau tak berhenti daripada dakwah ini wahai Nuh, latakunanna minal marjumin. Kamu akan berada di kalangan sama-sama dengan orang yang direjam. Kami akan rejam kamu wahai Nuh. Kami akan gunakan kuasa yang kami ada untuk halang kamu, untuk bunuh kamu. Sebab tu kadang-kadang tuan-tuan, kita berdialog, kita bukan tak berdialog. Kita berbahas, kita bukan tak berbahas. Kita gunakan hujah-hujah, bahkan kebanyakan hujah yang kita guna ni nak lawan bid'ah ni, kebanyakan hujah yang kita guna ni kita ambil daripada mazhab Syafi'i. Kita ambil daripada mazhab Syafi'i. Yang mana orang Melayu kata mereka mazhab Syafi'i pun tak boleh terima juga. Tapi bila mereka tidak boleh menjawab hujah kita, tak boleh nak jawab apa yang kita lontarkan kepada mereka, mereka guna kuasa. Mereka sekat kita. Mereka tidak beri tauliah pada kita. Sedangkan ruang untuk berdialog dan berbahas itu ada. Ini yang digunakan oleh orang-orang jahiliyah.